Letak je. Tengok lampu hidup tak? Oh, tak hidup. Ini pun tak hidup. Ini pun tak hidup. Ini pun tak hidup. Maksudnya connection yang kita buat ni, dia tak kena dekat body ni. Dia kena dekat cap ataupun dekat koti ni. Pasal basic untuk DC ni, daripada positif bateri, lalu sini, keluar lalu pergi ke wayar ni, sampai ke sini, sampai ke sini. Daripada sini, pergi ke body. Body ni pergi ke negatif bateri. Baru hidup lampu ni. Kalau tak kena dekat body ni, tak ada touching lah dekat body ni. Jadi sebab tu kenapa lampu ni tak hidup. Jadi kita kena cari benda lain lah. Saya cari ni lah. Saya letak dekat skru ni. Kita tengok ada api tak. Lampu ni hidup tak. Okay, goncang-goncang sikit. Okay, cuba test. Nampak tak hidup. Hidup lah. Kalau dekat sini kan tak kena. Kena letak dekat skru baru power. Baru lampu hidup. Jadi kita test lah. Test satu-satu. Okay, ni ada. Okay, ni ada.